Ini Zakri, Eri nak mengucapkan good luck kepada tim Malaysia Harimau Malaya untuk perlawanan bola menentang Vietnam. Semoga kita tak ada seri-seri lagi dah. 3-0. Okay? Make sure. Harimau Malaya. Harimau Malaya. Okay, sebenarnya nak mengucapkan all the best kepada pasukan Harimau Malaya kita. Semoga kita dapat Piala Suzuki. Buat balik, tolonglah buat balik Piala Suzuki tu. For our country. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya Alia. Alia ingin mengambil kesempatan nak mengucapkan selamat maju jaya kepada tim pasukan bola sepak Malaysia Harimau Malaya yang akan berentak di Hanoi, Vietnam. So, kepada anda semua, kalah menang tu perkara biasa. Yang pastinya, tim Harimau Malaya dah membawa nama Malaysia di mata dunia. Alhamdulillah. Doa Alia semoga korang semua dilindungi, dirahmati Allah, okay? Dan ramalan Alia untuk perlawanan yang akan berlangsung nanti di Hanoi, Vietnam. Malaysia 3, Vietnam 2. Amin. Kepada tim Harimau Malaya, stay focused. Bangkit, Rimau, bangkit. Stay in team, okay? Macam itulah tadi. Good luck kepada Harimau Malaya untuk final di Vietnam nanti. Saya sebagai rakyat Malaysia akan menyokong anda daripada jauh, okay? So, all the best! Okay, Ira nak ucapkan all the best kepada pasukan Harimau Malaya untuk final second round ni. Buat yang terbaik dan tunjukkan Harimau tetap mengaum. Selamanya, selamanya, selamanya Harimau Malaya. Hai, Assalamualaikum semuanya, Srita. Wani nak ucap good luck kepada semua player Harimau Malaya menentang Vietnam hari Sabtu ini. Semoga anda semua terus maju jaya dan all the best, okay? Malaysia boleh. Hai, Assalamualaikum. Saya juga kita nak ucapkan semoga berjaya kepada pasukan Malaysia Harimau Malaya. Buat yang terbaik. Kalah menang belakang cerita, kalah tu pasti, menang tu adalah bonus. Ulak korang, Assalamualaikum. Ya, pada pasukan Harimau Malaysia kita, saya doakan agar anda semua mendapat kemenangan yang besar di Hanoi nanti. Jangan lupa, sebenarnya jangan risaukan sangat tentang sorakan-sorakan penonton-penonton di Hanoi nanti. Kerana saya tahu orang-orang Malaysia dia mempunyai satu semangat yang cekal. Jadi Malaysia boleh, buktikan. Hai, saya Putri Asha. Saya ingin ucapkan good luck to pemain kebangsaan kita yang akan menentang Vietnam Sabtu ni dekat Hanoi. And Putri predict yang kita akan menang 2-1 dekat sana nanti. Good luck. Putri percaya yang pasukan Malaysia akan memberi kejutan lagi. Walaupun Vietnam ada advantage 2 away goal, kita takkan give up kat sana. So, Harimau Malaya, good luck. Bye.